家好，我的名字叫 Aileen 老师。Hi semua, nama saya Cikgu Azli. Okay, so hari-hari kita bermuka kata yang sama iaitu Tajia Hao. Tajia Hao bermaksud salam sejahtera. Anda semua baik, anda semua okay. Tajia Hao. Okay, so kita teruskan hari ini perkataan kita, ayat kita nak belajar hari ini ialah percaya saya, believe me. So dalam bahasa Mandarin bunyi dia ialah Xiang Xin Wo. Xiang Xin Wo. Xiang Xin Wo. Xiang Xin Wo. Okay, so jangan lupa subscribe channel Subito Mandarin di YouTube. Follow saya, besok saya akan share lagi. Dan nak dapatkan flashcard Xiang Xin Wo ni, perkataan ayat ini, sila tengok di Facebook kami. Nak cakap Cina ataupun Subito Mandarin. Memandang kita di